Ni ada tu cerita. Pasal seorang brother tu, dia kata lah ni, dia sudah buka satu kedai repair TV kat area Pokok Macang, Tasik Gulugok, Seberang Perai Utara, Pulau Pinang. Brother ni, dia kata nama dia Faizal Azhar ke apakah. Yang dia kata dulu, dia start daripada bawah, lah ni dia sudah lompat naik duduk atas. Dia kata dia ni, lah ni sudah jadi satu macam yang dahsyat, yang betul-betul berhantu yang dalam bisnes repair TV, mesin basuh, peti ais ni apa semua. Asal dulu kala punya time, dia kata dia ada repair TV kat kedai yang ushi punya, kat area kampung Ayak Melintah. Lepas tu Lani baru dia pindah meduk kat sini, buka kedai yang besar punya, komplit dengan 6 orang dia punya pekerja. Kalau hampa nak main repair TV kat kedai ni, hampa boleh main anytime. Dia kata kedai ni, ada macam-macam servis yang dia buat. Dia duk repair ni apa nama rumah punya peralatan elektrik. Dia duk repair television, mesin basuh, peti ais dan macam-macam lagi ya barang elektrik yang dia duk repair. Tapi dia kata, kalau hampa main repair TV kat kedai ni, memang tipu-tipu IT punya. Dia boleh repair hampa main TV depan mata. Dan dia boleh repair lala tu juga hampa main TV tanpa hijab. Contoh macam ni, katalah hampa main TV ke, hampa main mesin basuh ke, atau hampa main peti ais ke sudah rosak. Lepas tu hampa bawa main sini, mereka nanti check tengok, mereka nanti test tengok detail tengok apa barang yang rosak. Katakanlah kalau TV hampa tu dia main screen LCD sudah rosak, atau dia punya dalaman main komponen sudah rosak. Kalau ada screen atau komponen yang rosak tu ada spare part kat mereka, memang tak cakap banyak ha. Mereka nanti repair lah tu juga, dandan depan mata hampa mereka nanti repair. Memang tim-tim dahsyat lah mereka ni. Mereka bukan setiap tipu mia, buat kerja kali belakang, customer mia mata kasih lindung mia. Bukan setiap bila apa mia hantar TV, lepas tu mereka nanti perambat apa suruh balik rumah. Bila hampa tak ada kat situ, baru lah mereka nanti rongkah bagi pelingkuk hampa mia TV ni, tengok apa yang patut yang mereka boleh ranjau hampa. Silap ribuan barang original yang ada dalam TV tu pun mereka nanti balas ambil kat mereka. Lepas tu mereka nanti tukar pun barang yang kongkiak mia. Time tu juga ah depa ti tipu hangpa hidup-hidup. Depa ti call hangpa bagi tahu, "Ni abang, barang semua habis rosak abang. Barang yang tu rosak, yang ni rosak, yang tu nak kena tukang, yang ni nak kena tukang. Barang semua original abang. Kalau abang nak repair barang semua lebih kurang dalam 6-700 tu. Ataupun abang bagi kat saya 2000, lepas tu saya pergi beli baru punya TV bagi kat abang. Lepas tu saya jual kat abang 4000. Saya untung 2000, abang rugi 2000." Last sekali customer nanti berak kapur. Kena bayar gila-gila punya charge buta punya. Mereka tak tukar barang pun mereka kata mereka tukar. Customer mana tahu. Pasal mereka repair TV tu bukan depan customer punya mata. Dia. Tapi kalau kedai ni, mereka bukan style itu. Mereka buat kerja style yang macam. Mereka buat kerja style tak nak tipu. Mereka puas hati, customer pun puas hati. Tapi biasa, barang elektronik ni bukan apa boleh pakai sampai 100 tahun. Selagi boleh repair, repair. Kalau anda tak boleh repair, pilah beli baru. Selain daripada tu, kalau hampa punya TV ke, hampa punya mesin basuh ke, hampa punya peti ais ke, kalau sudah rosak, sudah jahanam ni apa semua, hampa boleh call mereka. Mereka boleh pergi ambil hampa punya barang yang rosak tu, bawa balik main repair kat mereka punya kedai. Lepas dah siap repair, mereka nanti call hampa untuk pergi hantar balik hampa punya barang ni kat hampa punya rumah. Selain daripada tu, mereka pun ada jual second hand punya TV, mesin basuh dan peti ais yang second hand punya. Kalau hampa beli, mereka boleh bagi kat hampa waranti sebulan hingga 3 bulan. Spare part TV dan mesin basuh punya spare part pun mereka ada jual juga. Dalam Shopee pun mereka ada jual juga TV punya spare part. Ratus ribu punya spare part punya harga tu ada dalam mereka punya kedai. Hampa ingat main-main lah. Kalau hampa main TV, atau hampa main mesin basuh, atau hampa main peti ais sudah rosak, anytime hampa boleh call mereka ni. Mereka main waktu penghantaran pun 24 jam. Tengah malam pun kalau hampa duduk tengah syok tengok DVD gambar ketang color biru, tak tahu tiba-tiba, pam, hampa main TV gambar color biru sudah tukar jadi color hitam. Tekan apa button pun tak boleh. TV sudah tak function. Peluh menitik, tap, tap, tap. Lutut pun sudah jadi ketang tak boleh nak jalan. Jantung pun sudah blok, oksigen dalam badan pun sudah drop. Ni, relax brother. Tosa ada ubat satu macam yang gelabah bewa. Hampa boleh bawa main hampa main TV tu main repair kat kedai ni. Mereka buka kedai hari-hari tak ada nak tutup mia. Start pukul 9.30 pagi, sampailah pukul 6.30 petang. Kalau ada emergency mia case,
Baru mereka nanti buat sampai pukul 1-2 pagi. Ada apa masalah hampa boleh call mereka ni. Tanya mereka tengok kot-kot mereka boleh repair hampa punya TV ni waktu emergency punya time. Dengan hasil kerja yang teliti, yang betul-betul puas hati, detail dan tarak nak ranjau punya.